Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL akan mengambil alih semula di semua dewan serbaguna atau dewan orang ramai di bawah badan-badan pengurusan komuniti yang terletak sekitar ibu negara. Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad berkata, langkah tersebut bagi mengelak penyalahgunaan kuasa dan kepentingan politik pihak tertentu ke atas dewan orang ramai itu. Jelasnya DBKL akan memperbaiki dan menguruskan semua dewan dan semua pihak berhak menggunakan kemudahan tersebut. Sehingga kini 203 dewan telah diserahkan kepada DBKL, manakala 33 dewan lagi masih dalam perbincangan dengan komuniti penduduk. Tujuan kita nak ambil alih ialah untuk menentukan bahawa dewan-dewan itu akan diuruskan mengikut piawaian DBKL dan ianya digunakan untuk kepentingan semua pihak lah, di dalam komuniti yang berhampiran. Ya. Kita mahu tentukan bahawa tidak ada mana-mana satu pihak yang menguasai dewan-dewan itu dan menggunakannya dengan kepentingan kelompok tertentu. Ataupun yang menjalankannya atas dasar yang terlalu komersial sehingga mengenakan sewa yang terlalu tinggi. Beliau menyatakannya selepas pertemuan Majlis Perwakilan Penduduk Wilayah Persekutuan MPPWP Kuala Lumpur dan Putrajaya di Ibu Negara. Pada majlis ini, lebih RM3 juta geran peruntukan penduduk diserahkan kepada MPPWP Kuala Lumpur dan Putrajaya bagi penganjuran pelbagai program kemasyarakatan.